beberapa perkara pertama saya dah bayangkan bahawa uh, cara untuk kita menguruskan isu ini adalah melalui akta 866 onsa ya dia memang sebab dia adalah akta yang dikhususkan ditujukan kepada platform jadi di situ kita lihat ada punca kuasanya tapi platform-platform itu mesti dilisenskan maka akta uh, 588 terpakai akta komunikasi dan multimedia dan sudah pasti sekiranya kedua-dua akta ini diguna pakai, masih yang sama akta pelindungan data peribadi turut terpakai. Ya, jadi untuk transaksi-transaksi komersial ataupun data keselamatan data peribadi ini akan juga uh, diguna pakai. Tapi caveat 8 juta pengguna untuk pelesenan tersebut. How do we go past that dengan izin? Sebab banyak platform lain yang ada kurangnya pengguna, tapi sebenarnya kandungan negatif lebih banyak di sana sebab filter untuk uh, laman yang lebih besar I'm not defending them, I don't like them, tapi mereka filter sebenarnya lebih baik Ya, yeah. jadi ada beberapa perkara, itu adalah strategi saya kalau saya cerita semua, nanti jadi, tapi insyaAllah kita sedang meletih. Saya, saya bagi contoh isu baru-baru ini, seorang kanak-kanak 12 tahun bermain satu aplikasi bernama OMI Uh, Ali-ali Abu Bakar tahu Omi itu apa? Yang tahu pernah guna ke? <laughs> Omi ni adalah dengan izin Tansri. Saya harap Tansri tak pernah gunalah. Tak pernah tak pernah. Ya, dia adalah dia adalah dating app. Saya very conservative, Very konservatif. Tapi budak 12 tahun boleh guna dan dia berkawan dengan seorang dewasa yang akhirnya mengakibatkan dia diperlakukan dengan sangat jijik. Jadi Kerajaan tidak akan berpeluk tubuh. Kita punya punca kuasa. Kita punya undang-undang. Dan kita hormat jalur hukum. Maka saya telah minta supaya pihak MCMC meneliti. Dan dalam masa yang tak terlalu lama. Saya harap kita boleh buat beberapa pengumuman. Makasihnya adalah menyelamatkan nyawa, menyelamatkan harta, memastikan di samping pada ketika kita berusaha bersungguh-sungguh untuk menyelesaikan masalah 5G, internet yang laju, yang meluas, yang murah, Internet itu wajib lebih selamat, terutama untuk kanak-kanak dan keluarga. Tuan dan saya dalam uh, 7-8 minit yang berbaki ini ingin uh, menyentuh beberapa perkara uh, lain. lain uh, kalau saya sempat. Uh, yang berhormat uh, Tasik lugo dan Bandar Kucing, ada menyentuh mengenai isu kebebasan media dan kebebasan bersuara. Kerajaan sentiasa menyokong dan mengangkat prinsip kebebasan media dan menjamin hak kebebasan bersuara rakyat menurut perkara 10-1-A Perlembagaan Persekutuan. Walau bagaimanapun, kebebasan bersuara bukan bersifat mutlak. Sebaliknya, harus dilaksana secara bertanggungjawab, beretika dan mengambil kira kepelbagaian budaya dan agama yang mencurahkan masyarakat majmuk dalam negara kita. Namun demikian, kebebasan media hendaklah didukung dengan kod etika bagi memastikan ia tidak disalahguna oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Dalam perihal ini, Perkara 10-2-A Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan bahawa Parlimen boleh melalui undang-undang mengenakan sekatan ke atas kebebasan bersuara tersebut, apa-apa sekatan yang didapati perlu atau suai manfaat demi kepentingan keselamatan Persekutuan atau mana-mana bahagiannya hubungan baik dengan negara-negara lain, ketenteraman awam atau prinsip moraliti dan sekatan-sekatan yang bertujuan untuk melindungi keistimewaan parlimen atau mana-mana dewan undangan atau untuk membuat peruntukan menentang penghinaan mahkamah, fitnah atau pengapian apa-apa kesalahan. Dalam memastikan undang-undang sedia ada sentiasa relevan dan dapat menangani isu-isu semasa, Akta 588 telah dipindah melalui Akta Komunikasi dan Multimedia Pindaan 2025 berkuat kuasa 11 Februari 2025 setelah diwartakan pada 7 Februari 2025. Berhubung pelaksanaan hak kebebasan bersuara dalam ruang lingkup undang-undang yang dikuat kuasa oleh MCMC, Seksyen 233 Akta 588 melarang penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian, perkhidmatan rangkaian dan perkhidmatan aplikasi termasuk media sosial telah dipindah bagi memasukkan elemen-elemen baru iaitu elemen jelik melampau dan elemen niat untuk melakukan kesalahan yang melibatkan fraud atau kecurangan serta memasukkan enam huraian mengenai sifat komunikasi tersebut di mana huraian tersebut boleh dijadikan panduan kepada orang ramai, pihak penguatkuasa, pihak pendawaan dan badan kehakiman. Pindahan ini juga bertujuan untuk meningkatkan keselamatan, integriti dan kepertanggungjawaban ekosistem dalam talian di Malaysia tanpa mengetepikan hak kebebasan bersuara. Kementerian Komunikasi bertanggungjawab dalam menyampaikan mesej dan dasar semasa kerajaan merupakan wadah untuk menyuarakan uh, kebenaran dan memperkukuh kepercayaan rakyat serta membina masyarakat berteraskan nilai-nilai madani. Subungan itu, tindakan yang dilaksana bukanlah menyekat kebebasan bersuara tapi untuk menjaga keseimbangan antara kebebasan bersuara dan perlindungan masyarakat secara keseluruhannya seterusnya menjamin keharmonian serta kesejahteraan negara. Masyarakat Malaysia perlu membudayakan kebebasan bersuara yang sihat dan penuh hikmah bagi menjaga kemaslahatan setiap individu dan masyarakat demi menjamin keharmonian negara. Syahalam bangun. Ya, Syahalam. Masih eh uh, Sri dan Yang Berhormat Menteri. Uh, saya juga ada bangkitkan hari itu berkenaan dengan uh, tindakan yang dilakukan secara bersepadu oleh pihak Kementerian Komunikasi, uh, Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dan juga Perpaduan untuk nak menangani isu-isu yang berkenaan dengan berita palsu fitnah ni. Sebab di kalangan masyarakat di luar, mereka merasakan seolah-olahnya uh, isu ni masih lagi belum nampak keberkesanan ni. Walaupun uh, dengan pindaan undang-undang yang telah pun disebutkan oleh Bapak Menteri tadi. Jadi apakah uh, langkah yang boleh diambil untuk menangani isu-isu yang seperti ini supaya kita nampak kesan daripada perubahan undang-undang tersebut. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Syaklam. Terima kasih, Tansi, Betua. Memang kita dalam suasana sekarang perlu terima realiti bahawa secara umumnya satu ketika dulu, semua yang sampai kepada kita, kita angkat benar belaka sehingga dia dibuktikan tidak dengan izin ataupun kalau kita ambil maksim perundangan innocent until proven guilty. Tapi realitinya tansian tua, terutama dengan wabak ataupun virus, uh, misinformation, uh, berita palsu dan sebagainya, lebih wajar kita mengambil satu sikap yang lebih konservatif macam yang tua dalam beberapa hal dan kita mengambil pandangan semua yang datang kepada kita adalah tidak betul kecuali telah disahkan betul. Ya, yang mana kalau kita ubah maksimnya. Jadi guilty until proven innocent dari segi maklumat yang sampai kepada kita. Ada seorang uh, saya lihat seorang pempengaruh di Terengganu. Saya saya tonton video yang beliau menjelaskan tentang keberadaan Donald Trump dan sebagainya dengan dengan sangat dengan sangat mudah. Tapi dia menggunakan satu ayat dalam membicarakan tentang berita palsu yang tersebar dan banyak yang yang disebarkan pada waktu itu berkenaan dengan lawatan tersebut. Dan beliau berkatakan banyak daripada komentari ini nampak betul tapi salah. Ya, jadi saya harap selain daripada perundangan, memang kita boleh ambil satu sikap untuk berkeras dalam beberapa perkara. Tapi kita bukan polisite. Ya, kalau boleh kita nak pastikan bahawa maklumat dapat disaring oleh pengguna. Pengguna mainkan peranan yang sangat penting. Ya, dia kita bukan hanya tak nak mengharamkan game contoh, ya, tapi kita nak pastikan supaya pengguna juga fasih faham. Dan boleh membuat penilaian sendiri Tentang sesuatu berita Sekiranya datang kepada kamu Berita mengatakan di Tambun ada snow Tak ada Kalau berita datang kepada kamu Di Hulu Greek ada kabel car Tak ada Jadi bagi saya dapat je maklumat Sahkan dulu bagaimana kita nak sahkan Semak Barulah kita sebar Yang berhormat Menteri saya... Minit terakhir satu minit tu mengenai internet di kawasan ya, yang saya Muhammad. ada bangkitkan baik, uh, masalah saya, internet baik itu saya akan jawab bertulis kerana khusus uh, Tasik gelugor. Okey terima kasih. Saya, saya uh, simpatisan jadi. Ya, terima kasih. <laughs> uh, terima kasih mohon Menteri. terima kasih tangsian betul. Eh uh, saya tertarik dengan jawapan yang diberikan mengenai kebebasan bersuara dan kebebasan untuk kita ber bercakap dalam negara kita. Uh, tapi malangnya apabila mendengar penjelasan yang Perdana Menteri tadi kita melihat di luar sana sebenarnya tangkapan-tangkapan terus berlaku. Yang terbaru Wan Azri ditahan, Esko Armada, Saudara Ashraf ditahan, Cik Gubat kawan kita dua-dua pun kenal. Entah berapa kali dah ditahan polis ini adalah perkara yang berulang-ulang daripada dulu sampai sekarang. Jadi Tan Sri betul. saya sebenarnya agak keliru. Apa sebenarnya perbezaan dalam konteks kebebasan bersuara antara kerajaan hari ini yang memperjuangkan reformasi dengan kerajaan sebelum ini yang dikatakan tidak memperjuangkan reformasi? Nampak macam tak ada beza Tan Sri betul. Terima kasih. Saya Ah, uh, pada antara sikit, terima kasih Tan Sri, Yang uh, Berhormat Menteri. Uh, dalam belanjawan 2026 ni kerajaan telah memperuntukkan 780 juta untuk jendela fasa 2. Jendela, jendela Fasa 2 2700 lokasi. Soalan saya ialah uh, bagaimana dengan keberkesanan jendela fasa 1 ni di kawasan saya terutamanya di Padang Terak, di pusat bandar Padang Terak, Kuala Nerang. Di hutan 4G ni sangat-sangat lemah. Terima kasih menteri. Terima kasih. Untuk Padang Terak nanti saya akan jawab secara bertulis untuk uh, saya akan teliti dulu angka-angka bagi jendela fasa 1 khusus bagi menara-menara yang telah siap di Padang Terak ya. Nanti saya akan jawab secara bertulis untuk uh, Tasik Melugo. Uh, bagi saya, saya lihat sekiranya nama-nama yang disebutkan tadi, kalau mereka tidak mengeluarkan mungkin pada pandangan badan pokok kuasa, sekiranya perkara itu adalah fitnah dan wajar sekiranya dipercayai berlaku apa-apa pelanggaran undang-undang dan wajar disiasat, maka mereka telah diperuntukkan kuasa untuk melakukan siasatan itu, untuk menghalang, itu bukan bukan hak saya, saya tidak mengarahkan ya jadi kalau pihak berkuasa merasakan ada kewajaran untuk melakukan siasatan maka siasatlah mungkin kalau nama yang disebutkan tadi Wan Azri sebagai contoh kalau dia merasakan dia selalu sangat uh, ditahan ataupun apa ya mungkin he should ask himself kenapa selalu ya, mungkin terdetik di sanubari beliau dan terpancar sinar agar berubah sikap mungkin itu yang akan menghalang beliau daripada terus di ditahan. Tadi tu untuk menteri, isu, menteri, isu Kota Melaka sedikit. Sikit saja. Uh, kalau uh... boleh 2 dua, dua minit dua minit. Ya. Baik. menteri nak tanya sedikit tentang uh, saya datang daripada Melaka. Jadi baru-baru ini uh, satu Chinese uh, radio station 8 FM uh, di Melaka, di Ipoh dan juga di uh, Johor Bahru. Di mana tiba-tiba sudah tukar kepada ah uh, Radio Station Melayu panggil Ku FM. Jadi apakah sebenarnya yang berlaku? Terima kasih Kota Melaka. Ya, saya saya faham isu ni. Isu ni sebenarnya tak ada kaitan dengan pihak kerajaan. kerana bukan itu bukan stesen uh, stesen radio kerajaan. Itu adalah stesen radio swasta dan uh, itu adalah keputusan daripada syarikat yang menguruskan stesen radio itu. Ya, jadi saya ingin jelaskan kerajaan tidak ada kaitan. Ya, tapi saya dah panggil syarikat tersebut untuk mendapatkan penjelasan kenapa kenapa perkara ini berlaku dan uh, syarikat itu ada menyampaikan pandangan yang saya lihat mungkin mereka merasakan ia adalah uh, dengan izin commercial decision ya, mungkin uh, wajar syarikat itu mem memberi penjelasan bukan sebab saya, saya tak ada share saya tak ada tak ada pegangan dalam. Saya dekat itu, mungkin Kota Melaka boleh bantu saya beli share sikit? Tak boleh, main-main <laughs> je. Baik, jadi tasib tu untuk isu-isu yang khusus melibatkan ahli-ahli Abang Umat, uh, Padang Terap, Puncak Borneo, isu-isu mengenai telekomunikasi ini, saya akan jawab secara bertulis. Uh, Tan Sip Tua, uh, saya ingin ucapkan sekali lagi terima kasih dan saya akan ingin sekali lagi menyampaikan pesanan kepada ibu-ibu, ayah-ayah, ahli-ahli yang berhormat ya, yang ada di sini. Sila pantau apa yang anak-anak kita buat dengan peranti. Peranti bukan pengasuh. Peranti bukan dengan izin. Peranti bukan parent. Peranti bukan pengganti ibu bapa. Kita juga ada peranan untuk meneliti, memantau, pastikan mereka boleh membesar dengan sihat dalam suasana yang baik. Dan insya Allah kalau kita dapat usahakan bersama, kita akan dapat pastikan masa depan anak-anak kita lebih baik. Sekian, terima kasih. Salam.